Hasbunallahu wa ni'mal wakil Inilah antara zikir yang sangat-sangat bagus untuk kita baca. Hatta kalau kita siapa yang mengikuti kita dalam assalamualaikum berminggu-minggu itulah zikir yang banyak para asatizah kita mencadangkan untuk kita jadikan zikir harian. Kerana apa? Dalam surah Ar-Ra'd ayat ke-7 disebut "Ala bizikrillah tatma'innul qulub". Dengan mengingati Allah hati kita akan jadi tenang. Alhamdulillah hari ini 2 Mei aa, macam semalam kita dapat berehat bersama ahli keluarga. Hari ini mungkin semalam dapat tengok dekat TV hari ini dapat tengok dekat Facebook je sebab apa dalam perjalanan nak pergi ke kerja kan kita doakan semoga Allah memudahkan segala urusan ibu-ibu ayah-ayah kakak-kakak abang-abang semua yang sedang berjuang dalam medan pekerjaan ini moga Allah beri kesihatan dan seperti semalam Ustaz Zarifi menyebut bila kita bekerja niat kerana Allah ni pun dikira ibadah juga dan antara ibadah yang bagus juga untuk kita lakukan adalah berpagi-pagian dalam majlis ilmu subhanallah alhamdulillah terima kasih kepada para penonton yang setia bersama kita assalamualaikum sehazani dan hari minggu lepas ah minggu lepas kita belajar berkaitan dengan topik kahwin campur. Asalnya kahwin campur tiba-tiba termasuk pula pasal isu keluarga tiri, keluarga angkat. Mungkin ada persoalan-persoalan macam, "Oh, alah macam mana eh, Kalau contoh anak saya ah uh, dia kahwin tapi dia punya mak mertua tu Uh, mak mentua tiri contohnya kan boleh salam ke boleh duduk serumah ke jadi ini antara topik yang kita akan bincangkan sesiapa yang ada soalan tu boleh tanyakan di Facebook kita TV Al Hijrah dan kepada sesiapa yang ingin mendapatkan nota-nota juga boleh follow di channel Telegram dan boleh juga tanya soalan di situ insya-Allah mana yang sempat kita akan raikan soalan pada hari ini insya-Allah jadi tanpa kita lengahkan masa seperti biasa kita nak menjemput ustaz kita yang setia bersama dengan kita setiap hari Khamis ini iaitu Ustaz Dr Nur Muhammad Hadi Zahlan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi oh, Allah. Katanya Ustaz semalam tidur lewat. Ya, betul. Allah Akbar. Sebab apa nak meraihkan soalan-soalan daripada para penonton ini? Sebab terus terang saya sendiri tengok minggu lepas Antara topik yang agak mencabar sampai ke saya tengok dengan mak ayah saya pun berkerut dah tengok oh sebab memang dia complicated tapi walaupun complicated benda tu yang kerap berlaku Betul. dalam dalam keluarga kita ataupun kalau tak keluarga kita pun mungkin keluarga orang lain kan jadi penting sebenarnya sebab apa benda ni melibatkan aurat kita melibatkan ialah batas-batas pergaulan takut kita tak tahu ilmu tu kita pula tersilap langkah jadi sebelum kita nak mulakan majlis pada hari ini saya nak menjemput diri saya dan para penonton untuk kita sama-sama aminkan doa ini kerana apa macam semalam saya sangat suka Ustaz Zerifi sebut untuk perbaharui niat. Jadi sebelum kita belajar ni boleh sama-sama kita aminkan doa ini. Doa ataupun niat belajar daripada Imam Al-Haddad. Bismillahirrahmanirrahim.

kita petikan ayat hari ini daripada surah al azab ayat keempat silakan ses. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertamanya kita memanjatkan segala puji dan syukur kepada Allah hmm. dengan keizinan kerahmatan kasih sayang yang Allah berikan. Semoga kita tergolong dalam golongan orang-orang yang beruntung iaitu orang-orang yang beriman yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih pada uh, Hazwani Uh, atas mukadimah doanya subhanallah uh, semoga apa yang didoakan uh, dimakbulkan oleh Allah Amin. Subhanahu Wa Taala dan diberikan kebaikan yang berpanjangan kepada kita semua insyaallah Amin. kepada kru TV Al Hijrah semoga Allah berikan sebaik-baik ganjaran pahala Amin. dan tidak dilupakan para penonton yang sangat setia dengan TV Al Hijrah uh, setiap hari yang menonton TV Al Hijrah semoga Allah berikan sebaik-baik ganjaran Uh, dan uh, Allah masukkan kita semua ke dalam syurganya insya-Allah. Uh, Insya-Allah tajuk uh, hari ini uh, fik mahram keluarga tiri dan angkat uh, macam yang uh, Hazwani sebut tadi memang semalam tu saya sebab duduk nak memikirkan bagaimana kaedah yang mudah hmm. untuk sahabat-sahabat uh, penonton kita faham. Jadi saya pun kena faham dulu kena dia datuk tiri main dengan cucu tiri uh, hmm. Lepas patu bagaimana uh, dia boleh berlaku Ha, jadi ada beberapa uh, perkara yang disebutkan oleh uh, para alim ulama. Uh, bukan semuanya yang disebutkan uh, bukan mahram, tetapi ada juga di sana cucu tiri ataupun datuk tiri hmm. yang mahram. Oh. Tetapi bagaimana? Yang ini yang kita akan uh, kita akan bahaskan nanti insya Allah. Uh, cuma sebelum kita nak pergi dengan lebih lanjut, kita nak mentadaburi surah Al Ahzab ayat yang keempat seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah al-ahzab boleh tengok al-Quran mushaf ataupun di skrin firman Allah Subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم Wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi sabil Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat yang keempat. Diperintahkan dengan yang demikian kerana Allah tidak sesekali menjadikan seseorang mempunyai dua hati dalam rongga dadanya. Dan ia tidak menjadikan isteri-isteri yang kamu ziharkan itu sebagai ibu kamu dan ia juga tidak menjadikan anak-anak angkat kamu sebagai anak kamu sendiri. Segala yang kamu dakwakan mengenai perkara-perkara yang tersebut itu hanyalah perkataan kamu dengan mulut kamu sahaja. Dan ingatlah, Allah menerangkan yang benar dan dialah jua yang memimpin ke jalan yang betul. Surah Al-Ahzab ayat yang keempat. ...sahabat-sahabat yang -sahabat, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam uh, ayat ini difahami uh, Hazwani yeah. uh, dan para penonton ada tiga perkara penting yang disebutkan dalam satu ayat. Tiga hukum. Hmm. Yang pertamanya dua hati. Apa maksud dua hati ni? Ha ada orang fikir bila baca kalau kita baca <laughs> tak, uh, tanpa membaca tafsir, dua hati yang bertaut ke? Allah. Kan uh, pasangan suami isteri ke? Uh -huh. uh, ataupun uh, sebagai uh, dua hati dengan anak ke? Jadi kalau kita tak baca secara detail ya di dalam penafsiran ayat al-Quran maka kita takkan dapat faham sebab dalam ayat ini ya, seka, ya, se, sekali pandang daripada terjemahan bukan taksir terjemahan mm -hmm. ...dikata tidak sesekali menjadikan seseorang mempunyai dua hati dalam rongga dadanya adakah dua hati dia ada dua hati dalam badannya ada dua hati kita mm -hmm. ada satu hati je ya. mm -hmm. tapi adakah itu yang dimaksudkan maka ulama mentafsirkan Uh, seperti mana yang kita akan sebutkan nanti Yang kedua, uh, hukum mengenai zihar hmm. uh, Ini zihar ini, uh, dia menziharkan belakang uh, istrinya seperti ibunya uh, Kerana apa? Tujuannya adalah untuk mengharamkan diri seseorang itu Untuk bersama dengan uh, isteri Ini juga kita akan bahas sekejap lagi okay. uh, Dan yang ketiga, uh, disebutkan uh, di dalam uh, dalam ayat ini Mengenai tentang anak-anak angkat jadi anak-anak angkat ni bukan anak kamu. Jadi ada tiga hukum di situ. Maka saya akan terangkan satu persatu secara ringkas seperti mana yang disebutkan oleh para alim ulama iaitu yang pertamanya Allah tidak menjadikan bagi seseorang itu dua hati. Dimaksudkan dalam hati di sini seperti mana yang diriwayatkan dalam riwayat Imam At-Tirmizi dan sebagainya orang-orang kafir yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mereka ini menyatakan tidak salah kalau kata nak beriman Kemudian kita nak kufur itu maksud dia. Hmm. Kejak beriman kejak kufur golongan munafik ni. Allah. Dia kata apa? Tak apa separuh kita beriman, separuh kita kufur. Separuh kita terima Islam, separuh kita tidak terima Islam. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam ayat ini bahawa kalau orang yang beriman dia akan beriman keseluruhannya. Dia tidak boleh digabungkan antara kufur dan iman ini duduk dalam satu hati. Tak. Hmm. Hati ini dia mesti satu je. Kalau kita beriman kepada Allah, beriman secara keseluruhan. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhan. Tak boleh ambil separuh. -separuh. Jadi uh, ini dinafikan oleh Allah Subhanahu dalam satu rongga dia tidak mempunyai dua hati uh, dan dia tak boleh jadi kufur sebahagian uh, sebahagian lagi beriman. Maka eh, ini yang disebutkan oleh para alim ulama yang pertama. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menafikan juga orang-orang kafir ataupun orang-orang eh, zaman jahiliah sebelum eh, datangnya Islam, mereka ni bila tak suka isteri tu dia tak cerai. Okey, dia nak menzalimi isteri. Sebab tu zaman jahiliah ni eh, Azwani, sahabat-sahabat yeah. penonton, mereka ni eh, dia ada sikap kadang-kadang dendam. Okey. Eh, ni zaman jahiliah, dendamnya dengan isteri mm. Sehingga sampai zaman jahiliah ni mereka anggap wanita ni adalah barang dagangan, Astaga. barang yang tidak berguna. Diguna pakai saja. Sebab itu kalau zaman jahiliah, sekiranya suami meninggal. Uh -huh. Zaman jahiliah, suami meninggal, isteri ni dia akan dikurungkan. Dia tak boleh mandi Hazwani selama satu tahun. Astaga. Dia tak boleh potong rambut, potong kuku selama satu tahun. Setahun? Setahun dia tak boleh. Ah oh, jadi bayangkan keluar tu memang mak lampir tu. <laughs> memang keluar tu tak kena. Jadi ini dan ada juga yang saya tengok bila mati suami isterinya juga akan ditanam hidup-hidup. Sebab Astaga. apa? Sebab mereka kata kamu dah tidak ada yang dapat menjaga maka kamu juga ditanam kalau eh, suami kalau ialah kalau isteri mati tak apa dia boleh nikahlah oh, dia oh. tapi kalau isteri begitulah sebelum zaman kebangkitan Islam bila Islam hmm. Islam angkat sebab tu orang wanita dia kena rasa syukur pada Alhamdulillah, Allah Alhamdulillah. bila uh, hari ni orang kata oh Islam uh, disuruh kita tudung uh, apa pakai tudung hmm. suruh kita macam ni suruh kita sebenarnya Islam telah angkat ketika ya mana orang uh, uh, memperdagangkan wanita Islam dah mengangkat sehingga dalam al-Quran disebutkan surah An-Nisa. Tidak hmm. ada surah Ar-Rijal. Surah lelaki tidak surah An-Nisa wanita-wanita. Ya Allah angkat kemuliaan wanita. Kerana itu bila orang zaman jahiliah mereka tak suka kepada isteri dia tak cerai. Dia tak pisahkan. Dia akan uh, mensabitkan kamu ni belakang kamu ni seperti belakang ibuku. Hmm. Jadi sampai bila-bila wanita itu tidak ...tidak boleh berkahwin. Bila datang Islam, Islam juga uh, mengambil hukum. Sekiranya dia menziharkan istrinya seperti ibunya... ...maka dia tidak boleh bersama dengan isteri... ...melainkan sekiranya dia nak lepaskan zihar itu... Uh -huh. ...dia kena bayar uh, kafarah. Oh. Ha, kafarah dia berat. Yang pertama, dia kena puasa... Uh, yang pertamalah, ...hukum uh -huh. pertama ini, dia kena berpuasa dua bulan... Falsiyam, hmm. Syahraini, mutatabian dua bulan berturut-turut. Dia macam uh, uh, kafarah orang yang bersama dengan suami di pagi Ramadan, oh. uh, di waktu Ramadan. Okay. Cuma uh, dia ada sedikit, uh, ada satu hukum yang tidak ada. Uh, yang kalau Ramadan ni uh, dia ada uh, bebaskan hamba. Kemudian kalau tak uh, tak mampu dah tak boleh baru pergi puasa dua bulan berturut-turut. Kalau tak hmm. boleh barulah dia pergi kepada memberi uh, faid na miskin. Memberi 60 orang makan. Tetapi kalau zihar isteri ni kafarah dia puasa dua bulan berturut-turut. Kalau tak mampu barulah pergi kepada memberi makan 60 orang fakir miskin. Hmm. Jadi ini kata ulama untuk nak melepaskan daripada zihar. Itu kafarah dia, denda dia. Tetapi kalau dia tak nak bayar denda, maka dia kena ceraikan isterinya. Ha, maka uh, isteri boleh pergi ke mahkamah bagi tahu uh, uh, suami saya telah ziharkan saya maka keputusan itu akan di, di, dilihat oleh pihak mahkamah. Sekarang ini kita, kita ada mahkamah. Jadi jelas itu zihar. Mm -hmm. Jadi, Jadi jangan sebab-sebab. Okay. Sebab. sebab, sebab, ha, sebab, ya, sebab macam okey contohlah naudzubillah harap benda ini tak berlaku lah. Tapi macam kalau contoh uh, yang pasal bayar denda kafarah tu kan ha. maknanya 60 orang makan tu equals tu berapa berapa ringgit dia mengikut bayaran seperti biasalah macam uh, uh, makanan yang kita bagi kepada fakir miskin uh, kalau satu tu dalam 3 ringgit lebih ke 3 oh. tak adalah mahal sangat okay. uh, tapi zaman tu uh, zaman tu maknanya makanan biasa mm. menjadi ruji kutul bilat dia sebut ke, ke, ke makanan uh, makanan rutin ataupun ruji negara tu oh uh, dia mengikut pada kadar tu jadi uh, kalau katakan ada orang akan bertanya ni sebab bab ni uh, zihar ni ada satu bab yang uh, yang besar hmm. yang boleh kita kupaskan contoh ni saya bagi teaser sikit hmm. contoh eh awak awak ni macam mak saya lah macam tu okay. uh, sebab apa awak ni rajin uh -huh. jadi zihar tak hmm. ataupun dia kata eh awak uh, saya kan tengok awak ni mak dia dah meninggal mata awak tu macam mata mak saya jadi zihar tak uh. Ini ha, teaser sikit nanti Uish. tu bahas bahas nanti kemudian sebab itu zihar sebab kita tak nak bincang bab tu okey baik. tapi benda tu berkaitan sebab ramai hmm. orang tanya kepada uh, para ulama mengenai hukum ni oh mengenai hukum uh, dia samakan uh, eh awak ni macam ayah saya lah. rajin oh, kata uh, jadi benda tu jadi zihar tak uh, hmm. dia ada uh, syarat-syaratnya baik yang ketiga secara ringkasnya yang ketiga uh, anak kandung bila disebut kepada anak uh, anak kandung dengan anak angkat ini dia berbeza. Anak angkat ni bukan daripada yang kita lahirkan. Al uh, dalam hadis Nabi al walad lil firash. Anak ini adalah hasil daripada bersama pasangan suami isteri dengan akad yang sahih di atas katil. Ini Nabi sebut di dalam hadis. Tetapi anak angkat ini, uh, anak orang lain kita ambil dia menjadi anak kita. Dan ini berlaku kepada sahabat Nabi yang bernama Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni dia rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan anak angkat baginda Rasulullah. Jadi bila terlampau rapat dengan Nabi, masyarakat waktu itu umat Islam dia tengok rapat dia sabitkan Zaid bin Harithah ni kepada Zaid bin Muhammad. Bila jumpa Zaid bin Muhammad sehinggalah Allah turun, Allah tegur bahawa tak boleh dinasakkan kepada bapaknya eh, kepada bapa angkatnya. Jadi ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kembalikan balik bin itu kepada bapa asalnya Zaid bin Harithah. Sebab tu kita tak boleh anak angkat kita nasabkan kepada kita salah hukumnya haram. Hmm. kena nasabkan kepada bapa. Dan ini juga uh, mempunyai implikasi hukum yang kita akan bincangkan tadi. Jadi itulah intipati dalam surah Al-Ahzab ayat yang keempat dia terlampau panjang sikit kerana dia ada tiga hukum yang sangat hmm. besar di dalam ayat itu. Masya Allah. Daripada ayat ni yang daripada Ustaz kongsikan ni paling-paling kita kena bersyukur sebagai seorang wanita ni adalah itulah dia. Nikmat Allah menjaga martabat wanita ni taklah seperti zaman jahiliah dulu. Ya Allah terkejut. Saya terfikir macam mana setahun tak potong kuku. Ya Allah. Kita kadang-kadang seminggu pun dah panjang kan. Ya Allah seksanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur kita pada hari ini kerana Allah rezekikan kita dengan Islam itu. Allah banyak mengangkat dajat wanita dan juga menjaga wanita itu sendiri. Baik Ustaz bila kita topik kita pun berkaitan dengan fitmahram, mahram keluarga tiri dan juga keluarga angkat. Jadi, uh, okay, bersiap sedia para penonton sebab kita nak tahu juga macam uh, kalau dari segi sudut keluarga tiri itu, batas-batas dia macam mana? Sebab kalau keluarga tiri, contoh, mak metua, mak metua asalnya memang hukum dia bolehlah salam, boleh nampak orang. Tapi kalau mak ayah tiri hmm. ataupun... Uh, apa tu adik beradik diri dia macam ada banyak sangat topik tu sangat-sangat luar. Mungkin Ustaz boleh terangkan macam mana dari segi sudut batas pergaulan kalau keluarga tiri tu. Baik, terima kasih kepada Hazwani sahabat-sahabat penonton yang dirahmati oleh Allah. Kita pergi kepada uh, master plan. Oh, okay. okay. dia, dia ada master plan dia. Okey, apa maksud kandung tu dahulu? Mmm. Iaitu ahli keluarga kandung. Ahli keluarga kandung adalah ahli keluarga yang terbina antara suami dan isteri yang berkahwin. Hmm. Kemudian dia melahirkan anak, dia dapat anak itu dah adalah anak, anak. kandung. Okay. Dan anak tengok bapak dia cakap itu bapak kandung saya. Uh -huh. Anak tengok mak tu mak kandung saya sebab hasil perkahwinan yang mana dicantumkan dua keluarga dia membina satu keluarga yang lain. Uh -huh. Jelas. Kemudian kalau tengok atuk pula belah bapak dia kata atuk kandung saya. Tengok mak belah sana atuk-atuk mak saya yang kandung. Tengok pak saudara. Uh, pak saudara kan uh, ayah kita ada adik-beradik laki ke perempuan tu pak saudara kandung itu mak saudara kandung uh -huh. uh, jelas belah mak pun sama jadi dia dia jadi rapat satu komuniti yang dia nak membuat satu komuniti yang lama-lama jadi besar jadi besar jadi besar okey tetapi dia berbeza pula bila dah itu kandung ni kandung tu semua ada perkara yang kita kena hati-hati dia tak jadi mahram Okay, apa dia hmm. mahram minta maaf kalau yang tengok yang lepas-lepas ni dia tahulah apa dia mahram sebab ada orang silap mahram ke muhrim mahram yeah. ke muhrim muhrim nak pergi haji ni nanti kita bincangkan <laughs> ah ha, itu pakai uh, ihram mahram adalah orang yang tidak boleh kita nikahi kita boleh tengok aurat dia pada kadar yang tertentu mm -hmm. uh, kemudian kita boleh tinggal bersama tinggal bersama tu kalau sekiranya berduaan tu tidak jadi masalah ah uh, itu disebut mahram. Uh, kita kena tahu mak sedara sabit. Pak sedara sabit. Apa maksud pak sedara sabit? Okay, bapa kita, ayah kita, dia ada, kita saya ni lelaki, contoh saya ni lelaki. Hmm. Pak saya ada abang. Itu pak sedara saya kandung. Okay. Dia kahwin dengan seorang wanita. Hmm. Itu mak sedara sabit. Saya tak boleh salam dengan mak sedara sabit jelas. Okey. Okey jelas eh? Mhm. Uh -huh. ha. uh, jadi benda-benda ni yang implikasi. Okey, apa pula masuk tiri itu kandung tadilah. Hmm. Ah ha, sebab nanti kita akan tengok pula uh, pada minggu lepas sedikit recap yang ramai orang tak tahu macam adik-beradik. Adik-beradik ni dia ada empat jenis. Adik-beradik kandung maksudnya adik-beradik mak ayah kita kahwin kita dapat tiga orang adik-beradik. Mhm. Uh -huh. Okay. macam saya saya ada empat orang adik-beradik. Itu adik-beradik kandung adik-beradik yang ibu lain. Contohnya bapa kahwin dua. Hmm. Jadi yang pertama pun dapat kita, yang kedua dapat yang lain. Itu adik-beradik. Adik-beradik juga hmm. itu mahram. Maknanya kalau kita salam dengan dia, duduk dengan tidak jadi masalah. Hmm. Okey, selesai. Mak kita, yakni satu uh, dah dua bab. Bab yang ketiga, yang ketiga punya uh, mak kita bila ayah kita meninggal ke bercerai ke ni contoh je lah. minta maaf saya gunakan ayah mm. saya ataupun mak supaya nak senang yeah. uh, mak mak saya uh, contohnya dia uh, tengok pak dah meninggal ataupun uh, dah bercerai dia kahwin seorang lagi mm -hmm. dapat anak ah ha, dia dapat anak itu bukan anak uh, anak ti. itu adik beradik juga yang mm. mana sama ibu tadi sama apa ni sama ibu ibu yang satu maka itu adik beradik mm. mahram juga yang bukan mahram Mak ni dia kahwin dengan uh, uh, mak seorang ibu ni mak kita kahwin dengan seorang lelaki yang ada anak duda ada anak ataupun ayah kita kahwin dengan janda janda tu ada anak hmm. anak bukan hasil daripada dia hasil daripada suami yang lain ataupun hmm. mak yang lain kita dengan anak tu tadi adalah adik beradik tiri maka adik beradik tiri ni adalah bukan mahram hmm. okey jelas okey ha, okay, jelas eh Uh, kalau jelas tulis kat situ jelas ustaz. Ah <laughs> ha, kan tak jelas kena tengok banyak kali ni. Uh, kalau tak jelas saya lukis. Ah uh, sebab dah ada <laughs> lukisan. Jadi bila masuk tiri, ah uh, dia dah nampak dah tiri tadi. Adik beradik tiri. Hmm. Nampak. Ada menantu tiri. Ada uh, menantu tiri, ada uh, orang kata mertua tiri. Uh, Okey. Uh, kalau contoh uh, menantu tiri dengan mertua tiri ni dia begini contohlah contoh uh, uh, mak perempuan ni lah ni mak perempuan kita ambil okay. mak belah perempuan wanita macam saya lah anggap saya ni wanita <laughs> anggap saya ni wanita saya ada mak saya ada ayah betul? itu mak ayah kandung tiba-tiba uh -huh. okay. saya ni perempuan ni ingat saya perempuan uh -huh. bayangkan saya perempuan walaupun bersongkok kemudian tiba-tiba uh, pak saya meninggal dunia uh, sorry mak saya meninggal dunia saya ada ayah saja, ayah kandung mak saya. Hmm. Ayah ni pula duduk-duduk seorang, dia kata dia nak cari isteri. Jadi, jarilah mak mak tiri kita yang baru. Kita, saya ni dengan uh, dengan mak tiri tu boleh lah, tak apalah saya perempuan hmm. pun. Hmm. Suami saya. Ha, jadi itu adalah menantu tiri, itu ha. adalah mertua tiri. Boleh salam mak? tak? Boleh salam. Tak boleh. Ha, menantu tiri dengan mertua tiri tak boleh salam. Jadi itu dah tiri dah nampak. Ada uh -huh. berapa tiri dah? Ada bapa tiri, ada mak tiri, ada menantu tiri, ada mertua tiri. Ada datuk tiri yang saya akan tulis di papan putih ni kejap lagi sebab kita kena yang ni datuk tiri ni di complicated sikit sebab dia nampak jalur tu lagi panjang. Uh. kemudian dia ada datuk tiri yang satu jalur, datuk tiri yang lain jalur. Oh. Uh, datuk tiri yang satu keluarga contohnya macam yang nanti kita akan pergi ke papan putih uh, dia ni mahram kalau uh, atuk dengan nenek atuk nenek kahwin dapat uh, dapat bapak kita mm uh -huh. kan okay. atuk nenek kahwin dapat bapak kita bapak kita kahwin dapat kita mm uh -huh. okey nampak ada tiga lapis tu kan lepas tu ni sedikit lagi lepas tu bapak kita pula kahwin dengan janda ada anak Mm -hmm. Okay. Okay. Ada anak kita tu ada beradik tiri lah. Uh -huh. Jadi anak tu dengan atuk makna bapa kepada ayah dia lah. Uh -huh. Jadi itu atuk tiri. Yang tu cucu tiri. Ini ha, ada hukumnya. Kejap lagi saya akan pergi ke papan putih. Jangan pening-pening, berkerut-kerut <laughs> macam mana ustaz saya ni itu saya rasa dah pukul 12 malam tadi Jadi kejap lagi saya akan lukis dan insya-Allah kita akan faham. Insya-Allah insya-Allah betul Ustaz sebab tadi alhamdulillah ramai di antara rakan-rakan di Facebook kita Kak Bi Rafira Tahir kata alhamdulillah jelas Ruby Khalil tapi mak mak tak tahu macam mana nak sebut Marwakan tak tahu macam mana nama dia jelas tapi masih lagi pening tak apa tak apa sebenarnya saya pun benda yang sama juga kita semua melalui fasa yang sama juga sebab tu orang kata dalam mencari ilmu ni perlu ada kesabaran dia insyaallah jadi kita nak bagi ibu-ibu ayah ayah rehat dulu sebab penat tu kening dah berkerut tu kita berehat seketika selepas ini kita nak tahu pula lebih lanjut berkaitan dengan atuk nenek tiri tu insya-Allah selepas ini Masya Allah sebenarnya waktu kita berehat pun masih berdiskusi Masih tanya lagi soalan berkaitan dengan jalur asal Tak dapat bayangkan kita yang belajar ni pun dah rasa ini. Bayangkan ustaz tadi pukul 12 malam demi kita Ya Allah moga Allah rahmatilah ustaz Masya ya, Allah. Allah, sebab bukan senang Insya Allah senang Insya Allah, Insya Allah. Kita pun ada semangat tu Sebab ada yang komen dia kata kalau macam tu tak payah salam lah Dia bukan masalah isu salam sahaja Dia berkaitan dengan auratnya Sebab kadang-kadang ada di antara ahli keluarga ni yang jenis yang memang sangat-sangat rapat hmm. Kalau kita tak, kita tak duduk serumah nanti kata kecil hati pula Dah kita fikir aurat macam mana kan? Sebab tu kita kena belajar dan kena sharekan kepada ahli keluarga kita supaya sama-sama dapat menjaga batas pergaulan dan supaya ibadah kita tak terefek. Ha, contoh kita salam kan, tiba-tiba dah solat kita tak sah pula. Jadi Ustaz, uh, tadi daripada Putri Sharima, sebab uh, sebelum berehat tadi tu dia kata, Ustaz boleh keterangkan lagi sekali pasal nombor tiga tu, pasal adik-beradik tiri? Baik. Uh, pasal adik beradik. Saya pun tengok uh, uh, tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat siapa yang nak nota ni dia kata ustaz lukisan ustaz ni lah, Saya nak, <laughs> nak nak contoh. <laughs> pergi ke Telegram. Uh, Assalamualaikum. Uh, di sana uh, boleh download, boleh tengok memang HD lah. Ha uh, dia punya tu dan kita akan lebih jelas. Mm -mm. Jadi pergi ke Telegram nanti insya-Allah uh, pihak penerbit dia akan uh, keluarkan dekat uh, Facebook tu uh, link Telegram, picit dekat situ, tekan situ pergi ke Telegram. Tak ada Telegram, download Telegram. Kat situ banyak info-info sebab nota-nota ni semua disediakan di sana. Uh, hmm. tentang fiqh dan saya juga boleh menjawablah insyaallah walaupun saya kata ni tetapi bila soalan-soalan tu saya dah jawab saya tak ulah jawab di sana hmm. tetapi insyaallah uh, kalau ada soalan-soalan baru saya akan jawab insyaallah insya baik saya nak pergi yang ketiga Adik beradik tiri. Yang ni yang kebiasaannya adik beradik tiri. Adik beradik ni, macam tadi ada uh, Puan Murniati, minta maaf, uh, Hazwani kan. Dia kata, jelas Ustaz, terima kasih tapi jangan tanya lagi. Kalau tanya lagi, bela. Oh. Dia kata dia tak faham. Oh. Kalau tanya, memang dia akan jadi pening okay, balik. Baik. Okay, jangan tanya. <laughs> baik, sahabat-sahabat yang sahabat, dirahmati Allah. Adik beradik tiri ni, kita kena ingat adik beradik ni ada empat jenis empat jenis empat kategori adik-beradik. Adik-beradik kandung bapa mak kita berkahwin dapat kita, hasilnya kita. Kita ni dapatlah adik abang ke itu adik-adik beradik kandung. Itu bapa kandung, itu mak kandung, itu atuk kandung, itu nenek kandung kita. Jelas. Pak saudara kandung, mak saudara kandung. Sebab hasil daripada uh, ayah mak kita. Uh, ada uh, yang seibu. Seibu, maksudnya mak kita kahwin dengan dua orang, tiga orang lelaki Bukan dalam satu masa Tetapi kahwin mungkin hmm. uh, dah dapat anak meninggal suami hmm. Kahwin pula dapat anak meninggal so. Jadi kita ni seibu lah Sebab daripada hmm. perut yang sama Itu adik beradik seibu Faham? Okay. Adik beradik sebapa bapak kita ni pula Dia nikah tiga orang, empat orang, dua orang Jadi dapat anak, dah kahwin dengan mak kita dapat kita kahwin dengan uh, uh, seorang wanita dapat anak. Hmm. Jadi dia adalah dari dia memanglah perempuan tu yang melahirkan mak tiri kita lah. Mhm. Tapi daripada bapa yang sama. Itu yang disebut sebut sebapa. Mhm. Bapa kahwin tiga orang. Tiga-tiga ni dapat anak. Jadi hmm. kita ni adik-beradik. Boleh bersalaman, boleh uh, tinggal bersama dan auratnya uh, macam yang kita sebutlah aurat mahram. Hmm. okay itu adik-beradik. Yang masalahnya kita ni bapak kita ni pergi kahwin dengan janda. Dia bukan masalah hmm. kahwin tu, masalahnya hmm. kita nak tanya hukum ni. Betul. Ayah kita pergi kahwin dengan seorang janda ada anak. Hmm. Okey, ataupun mak kita pergi kahwin dengan duda yang ada, ada anak. anak. Jadi anak dia dengan kita ni. Hmm. Itulah adik beradik tiri. tiri. Jadi ha? adik beradik tiri boleh kahwin tak? Boleh ni? kahwin. Jadi bila berkahwin adik beradik tiri, ha jadi lagi pening. Siapa mak mertua uh, saya? Uh, <laughs> tak apa, Pak Mertua. Jadilah, uh, Pak uh, dia sebut uh, Pak Mertua ataupun uh, Biras Sebantal. Mm. Biras ni, maksudnya biras ni, belah mak, belah bapa, kan? Belah macam uh, ni, dia jadi biras lah kan? Mm -mm. Uh, kita kahwin, kita kahwin dengan uh, isteri. Kita ada bapak dengan uh, mak, dia ada bapak dengan mak. tu biras lah. Mm. Yang Biras Sebantal, yang namanya Biras Sebantal ni, okay. tadi kita ada mak mak kita asal ni kita. Kita ni laki saya laki. Mak kahwin dengan seorang lelaki duda ada anak. Anak pula perempuan. Uh -huh. Saya pun duk tengok, oh, okey itu adik beradik tiri. Betul? Boleh kahwin. Saya pun kahwin. Contoh ni pun uh. berkenan, tengok kahwinlah dengan adik beradik tiri. Jadi yang tu bapa tiri saya. Uh. Dia menjadi pak mertua Tur. saya dah. Uh. Dalam uh, dalam masa sama pak tiri saya. Yang tu di belah sana tadi Isteri saya ni, itu adalah mak tinggi dia. Mak saya lah, hmm. mak tinggi dia. Ha -ha. Jadi, mak mertua dia. Hmm. Jadi, kan dua tu tu biras. Ini ha, pak mertua saya, tu, dia tidur kan, mereka kan sekali... Hmm dah dah memang kan jadi boleh memang boleh lah tapi lah, nak panggil pak mertua ke nak panggil <tuk> bapa oh, oh, nak perkenalkan ke orang ini <tuk> mak tiri abap eh, mertua bapa merangkap pak mertua <tuk> macam tu mak merangkap mak mertua kan okay. mak tiri merangkap mak mertua nampak Ooh. jadi itulah disebut kalau adik beradik tinggi ni memang boleh berkahwin itu disebut empat dia bukanlah bapa lain mak sama mak sama ataupun bapa lain ataupun bapa sama mak lain ni dia bukanlah adik-beradik tiri yang orang uh, salah fahamkan. Mm -hmm. Jadi yang tiri ni mak kita kahwin dengan duda-duda uh, tu ada anak, kita ni kalau perempuan dengan dia memang kita ni adalah adik-beradik tiri sebab dia tidak ada kaitan dengan kita langsung. Mm. Memanglah mak kita je kahwin tetapi uh, dia hasil daripada ahli keluarga yang lain. Mm, Masya-Allah. Okay. Uh, oh ni ada yang kata apa rasanya Besan sebantal. Oh, ya, okey, baik baik baik. Masya-Allah. Terima kasih kepada rakan-rakan di Facebook kita masya-Allah. Ni Ustaz, kita nak raikan soalan di Facebook sebab daripada minggu lepas sebenarnya ada yang hmm. dah tanya soalan. So kita tanya kepada minggu ini insya-Allah daripada Fadilati Izati ah ha, masya-Allah. Fadilati Izati Izati ni. Assalamualaikum ustaz. Minggu lepas saya tengok ada satu soalan penting juga. Saudara tu bertanya, kalau situasi emak dan ayah tu dah bercerai Lepas tu bercerai tu ada hasil hubungan luar nikah. Maknanya ayah dan ibu ada inilah affair dengan orang lain. Jadi lahir seorang anak luar nikah. Apakah status adik-beradik itu? Okey. Hmm. Oh, Masya-Allah terima kasih ya. Uh, begini. Suami isteri berkahwin. Heeh. Uh -huh. bercerai. Uh -huh. Anak tu ada anak luar nikah macam mana jadi anak luar nikah? Maknanya mungkin selepas daripada bercerai itu, orang ada mungkin affair lah yang bukan berkahwin. Maknanya tak tahulah mungkin cerai. Okay, cerai contoh dia. macam ni Kita sebut anak luar nikah. Ini saya andaikan soalan dia okay. begini. Uh, anak yang luar nikah ni dia bukan terhasil daripada atas katil dengan akad yang sah. Hmm. al walad li Firaj kata Nabi dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi iaitu anak ni hasil daripada pernikahan yang sahih pernikahan yang sahih bersama di atas katil sebab Nabi gambarkan di atas katil perhubungan dan ada hasilnya dapat anak itu adalah anak kandung. Tetapi selain daripada tu contoh seorang wanita dia berzina dengan seorang lelaki dapat anak. Contohlah dapat anak kan. Bila dapat anak, anak ni yang anak luar nikah ni itu dia nasab tak dengan bapa dia contoh ni saya nak pergi kejap lagi tolong tolong faham kita punya gambaran dapat tak dengan ni anak luar nikah mak dia memang mak dia yang lahirkan bapa yang mengandung mengandungkan mak mak, mak ni tadi jadi uh, hukumnya nasab itu pergi ke belah mak saja jelas uh, nasab itu belah mak saja tak belah bapa sebab hasil yang dilakukan itu bukan hasil daripada pernikahan yang sah jadi dapat anak anak luar nikah, anak luar nikah ni dia dengan belah jalur emak saja disebut sebagai mahram. Oh. Walaupun dia kata, eh itu yang melahirkan itulah ni sebab tidak ada nikah, maka hmm. bapa itu tak boleh jadi wali. Yang lelaki tu hmm. tak boleh hmm. jadi wali. Belah dia, belah keluarga dia dia tak boleh bersalaman dan sebagainya, bukan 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 mahram. Hmm. Dia sebab tak wali, tapi yang belah mak ni kalau mak saudara ...pak saudara jadi dia jadi apa dia jadi uh, uh, mak saudara belah belah uh, belah belah mak dia okeylah tak ada jadi masalah hmm, lah. Mm, mm. cuma lepas tu mak dia kahwin dengan seorang lelaki pening kan okey uh, okay. saya ulang sekali lagi faham betul-betul cuba Bismillah. ikut saya punya rentak uh, percakapan seorang okey uh, senang mak pen. dia uh. kena buat juga ni wanita mmh uh -huh. ni dia lelaki berzina dapat anak anak, anak nikah. Ni namanya anak luar nikah anak luar nikah ni dengan emak saja nasab dia belah emak saja belah bapa hmm. tidak ada hubungan Baik. maka tak boleh dia dia bukan mahram uh -huh. sebab anak tu belah emak saja sebab apa belah emak? sebab dia yang mengandung kan Ini hmm. daripada perut dia jadi kalau dia ada pak cik ada apa belah mak ni ya macam yang kita macam macam hmm. uh, apa pak cik uh, kandunglah macam mak cik hmm. nilah dia boleh bersalaman boleh tinggal uh, tak ada masalah okey ni anaklah ni tadi anak tiba-tiba ni kan yang uh, anak luar nikah hmm. tadi kan hmm. ni anak nikah kan ni mak ni kan kemudian mak ni pun pergi kahwin dengan seorang lelaki kahwinlah dengan seorang lelaki lainlah uh -huh. okey kemudian dapat anak hmm. dapat anak jadi anak ni ha ni pula yang gemuk hmm. ni ha, anak hmm. ni ni anak ni ialah hasil perkahwinan ni dapat ha. anak. Anak ni dengan ni. Ha. Jadi adik beradik seibu. So tak ada masalah lah? Tak ada masalah lah. Adik oh. beradik seibu kan dah, lahir daripada perut yang sama. Hmm. Jadi adik beradik seibu lah. So ibu yang sama. Ibu yang sama. Jadi baik. pak saudara dia tak ada masalah. Mak saudara dia tak ada masalah. Hmm, hmm, jelas. Yeah. Ha, nampak? Jelas, jelas macam tu. Ha, itulah dia punya kaedah dia. Yang penting anak yang hasil daripada luar nikah ni dia tidak ada hubungan dengan uh, bapa biologi dia hmm. ha, sebab dia tak terhasil daripada daripada uh, daripada perkahwinan yang sah hmm. ha, gitu Baik, baik. Masya Allah. Terima kasih Ustaz. Ini ada pula daripada Fazila Muhammad, daripada soalan di Facebook. Dia kata, Assalamualaikum Ustaz. Soalan saya, boleh ke bersalaman dengan ayah ibu tiri selepas majlis pernikahan selesai? Ini soalan pertama. Okay. Soalan kedua, dia kata, contoh kalau suami, isteri suami bercerai dan berkahwin lain, kemudian ada anak. Bolehkah anak bersalam dengan bekas isteri dan juga suami? Okey. Hmm. Ada dua soalan. Soalan yang pertama, berkahwin. Ha, kan? Contoh berkahwin. Uh, yang mana suami kita ni ada bapak tiri. Uh -huh. Ada mak tiri. Okey. Okay. Jadi, uh, uh, bapak tiri lah kita sebut lah sebagai bapak tiri. Okay, suami kita ni ada bapak tiri. Jadi, kita pun berkahwin. Kan? Berkahwin dengan suami. Bila kahwin dengan suami, dia kembali kepada menantu tiri dengan pak mertua tiri. Mm uh -huh. Betul tak? Betul. Betul. Boleh tak salam? Tak boleh lah. Hmm. Walaupun ustaz nikah tu ustaz Nikah memang tak boleh salam hmm. Jadi janganlah salam Pak mertua pun janganlah gatal salam dah Nama pak mertua tiri Dan uh, menantu tiri Kita tahu ni menantu tiri Tak boleh salam Maka tak jangan salam hmm. okay, Clear kat situ lah Maknanya perkahwinan ke Ataupun hari raya ke Hari apa benda yang tak boleh salam Dia macam ni Isu salam ni sebenarnya Ada orang kata ustaz Mazhab lain boleh ustaz Kita tukar mazhab Oh, uh, ni dia tak boleh meringan-ringankan dalam keadaan kita nak menukar-nukar ikut sesuka. Dia sebut talfiq Talfiq ni menggabungkan rosah rukhsah daripada mazhab-mazhab. Mazhab ni dia kata uh, sentuh uh, suami isteri tak batal wuduk. Uh, yang ni mazhab ni, uh, yang ni yang paling mudah kita ambil. Hmm. Dia ambil kemudahan-kemudahan mazhab. Ulama tak benarkan kata. Hmm. Ulama tak benarkan kita mengumpulkan kemudahan mazhab-mazhab ni untuk dijadikan kemudahan kita tak dibenarkan. Jadi dalam mazhab Syafi'i bersentuhan antara lelaki perempuan tidak dibenarkan maksudnya membatalkan wuduk dan tak boleh lah. Jadi tak boleh. Ha, bersalaman ni kita kalau dia nak salah kita buat macam tu jelah pastu kita orang pun tahu. Mm -hmm. Kita ikutlah macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak angkat tadi orang panggil Zaid bin Nabi, Zaid bin Muhammad, Zaid Muhammad tapi bila Allah tegur Nabi tak malu. Nabi tu ubah Nabi kata panggillah dengan Zaid bin Harisah. Mm. Jadi bila panggil Zaid bin Harisa, maka orang kembali balik kepada hukum yang asal. Maka begitu juga dengan hukum-hukum yang lain, hukum-hukum yang kita bincangkan. Kalau tak boleh salam, jangan salam. Jadi itu persoalan yang tadi. Baik, daripada Rabinah, dia kata terima kasih Ustaz penjelasan yang diberikan. Uh, betul masalah ini ada berlaku sebab yang berkaitan dengan atuk betul. nenek tadi tu kan. Dia kata masalah ini berlaku bila nenek kita berkahwin baru. Jelas sangat. Terima kasih ustaz. Alhamdulillah syukur bila kita tengok sahabat-sahabat uh, kita di Facebook dan juga penonton di rumah uh, dapat faham. Namun ustaz walaupun ada yang faham, ada juga yang belum faham. Tak apa-apa. Nah. Apa. Kita raikan insyaAllah allah contoh, kita contoh-contohnya oh. ni dia kata uh, kalau anak yang masih kecil, macam tadi dia hmm. kata uh, tak boleh bersalam tu mungkin dia. Dia macam ni. Kalau budak-budak yang peringkat yang belum akil balik Akib balik... Uh -huh. Dia tak ada pun... Salam tak kisahlah... Macam contoh... Uh, anak Hazwani... Contoh lah uh -uh, ni... Contoh uh -uh. anak Hazwani... Ada kecil lagi... Tiba-tiba datang... Saya pun tengok dia... Anak Hazwani uh, uh, ni perempuan... Contoh lah uh -huh. ni contoh... Saya pun tengok... Budak kecil... Saya pun pegang... Uh -huh. Dia perempuan... Pegang... Dalam keadaan belum akhir balik masih lagi kecil tidak jadi masalah budak kecil ini tidak jadilah masalah sangat. Kenapa? Mm -hmm. uh, karena karena uh, dia masih lagi belum ditaklifkan patut belum lagi uh, tidak ada apa-apa perkara. Jadi benda-benda yang budak kecil ini masih lagi dibenarkan tidak jadi tidaklah menjadi hukum tu komplikated sebab dia belum uh, akhir balik kemudian dia dia masih belum ditaklifkan. Uh, jadi uh, kata ulama tidak jadi masalah sebab ada yang bertanya. Uh, cuma uh, ada yang bertanya tadi Yang uh, saya ingat tentang anak angkat mm -hmm. Anak angkat dia macam ni dia, Saya terbaca lah Saya pun dah tak ingat Banyak sangat komen Kongsi-kongsikan yeah. uh, Sharekan dengan kawan-kawan uh, Contohnya begini uh, Anak angkat ni uh, Dia uh, mm. ambil satu anak mm -hmm. Dia ambil satu anak Bukan anak dia Keluar, uh, Pasangan suami isteri Dia tak dapat anak Dia nak ambil anak angkat Ataupun dia ada anak Kadang-kadang dia ada anak dah mm. Lelaki Dia nak anak Perempuan Hmm. tapi isteri tak nak bersalin dia kata bang saya tak nak bersalin ha kan <laughs> jadi abanglah yang bersalin <laughs> jadi dia buat ambil anak angkat baik ni nak cerita tentang anak angkat sedikitlah sebab kita buat ada tajuk anak angkat sedikit baik kemudian anak angkat ni nama dia nama bapa dia ahmad nama dia contoh Mustafa bin Ahmad nama anak angkat yang kita nak ambil ni nama dia Mustafa mhm uh -huh. bin Ahmad nama kita Ahmad juga dia ada tanya tadi kalau bapak Betul dia Ahmad, nama suami saya pun Ahmad. Jadi tu nak nasab macam mana? Hmm. Dia bukan masalah nasab ni nak kena uh, Ahmad bapa asli. <laughs> Ahmad bukan bapa asli. Tak. Kalau nama sama tak ada masalah. Dia yang tak boleh. ni kita mengaku macam anak kita sendiri kena implikasi hukum dalam anak angkat ni besar. Hmm. Contoh, waktu kita kecil, contohlah dia tidur dengan kita. Contoh seorang su suami kawin eh dengan seorang perempuan ditakdirkan oleh Allah dia tak dapat anak ataupun mungkin dia nak ambil anak angkat macam saya sebut tadi dia ada anak dia nak ambil anak lelaki ke mungkin dia nak ambil perempuan. Hmm. Okey waktu kecil dia pegang dia jaga semua tanpa menyusukan anak tu. Bukan anak susuan bukan jadi bapa susuan. Jadi anak angkat saja. Kecil tak apalah tidur. Betul. Kalau anak angkat tu lelaki Hmm. Dengan perempuan tu tak apalah waktu kecil dia tengok rambut kita, dia duduk dah ma macam anak kita sendiri, duduk atas belakang lah, apalah semua. Dia tengok aurat kita semua yang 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 pada kadar yang dibenarkan, semua tak ada masalah. Bila dia dah sampai akhir balik. Hmm. Kan? Dia contohlah dia datang atas dia nak tidur atas riba uh, atas riba kita. Orang oh, yang perempuan lah ni perempuan. Yeah. Dia lelaki. Boleh ke? Uh, lepas kita nak buka hijab kita depan hmm. dia. Walaupun pada ustaz dah macam anak hmm, saya ustaz hmm. daripada kecil je. Saya bela dia ustaz saya dah ni uh, minta maaf. Uh, tanda kat dalam tanda waktu dia kecil pun saya tolong bersihkan minta maaf saya sebut. Hmm. Saya tolong bersihkan, saya tukar pampers dia semua macam bukan macam anak saya ustaz. Tak, dalam Islam tu bukan anak. Jadi hmm. bila dah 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 peringkat jadi dewasa tak boleh tinggal bersama. Tak boleh bersentuhan. Hmm dan kena ustaz macam mana saya nak nanti dia tergurislah dia tahu oh. saya ni bukan uh, mak Makan. yang sebenar siapa suruh tak bagi tahu hmm. islam suruh bagi tahu sebab kalau katakan anak angkat itu perempuan perempuan okay. anak angkat yang kita ambil perempuan esok dia nak kahwin siapa wali dia hmm. kita nak pergi jadi wali ingat kalau kita jadi wali bernikah hukumnya tidak sah Allah la nikah illa bi wali nabi sebut dalam hadis tidak ada nikah melainkan dengan adanya wali. Wali yang sah, dia bukan wali band ke wali apa? <laughs> bukan eh. Ini wali yang sah. Ustaz pun uh, tengok juga media sosial ni. Ah, <laughs> uh, bukan baca Quran 24 jam. Jadi uh, wali, wali yang sebenar. Tiba-tiba kita pergi nikahkan dia. Kita tipu, contohlah kita kata ni uh, anak saya sebab nak jaga maruah, jaga aib, nak jaga ni. Nikah dia sah tak? Tak sah. Bila tak sah dapat anak, anak tu jadi anak apa? Hmm. Berhubungan dengan suami isteri selamanya jadi jadi benda ni berlaku. Ya Allah. Berzina. Dapat anak luar nikah walaupun nampak macam ustaz dia mereka dah nikah. Nikah tapi bukan wali yang sebenar. Jadi sebab tu implikasi hukum dia, sebab tu tolong kongsi-kongsikan besar. Saya bercakap ni pun, ui ya Allah. Allah hmm. lindung kita ya semua. Allah. Dan Ternyata. jangan buat main tentang hukum hakam. Macam saya sebut tadi, hukum hakam. Kita ingat atuk tiri yang belah, yang tiri yang jalur yang lain. Hmm. Kita pun bersalaman ala atuk tiri kita Ustaz. Tapi batal uduh kita. Kita semayang. Kita semayang rupanya tak sah semayang kita. Sebab oh. batal uduh dah. Hmm. Tak boleh kita kata, ala Ustaz, saya tukar mazhab maliki. <tukar> dia bukan boleh kita tukar-tukar. Hmm. Dengan niat sahaja aku bertukar dengan mazhab maliki. <tukar> saya, perkhususan saya empat mazhab. Hmm. Dalam master dan PhD Masya. di Morocco. Jadi benda ni kami bincangkan di peringkat master dan peringkat PhD. Uh, dan kesan dia sebab uh, tajuk PhD saya Asarul Maqasid fi Khilaful Fiqh kesan maqasid di dalam perbezaan pandangan ulama hmm. inilah kesannya Uh, hasilnya kalau yang bukan daripada anak angkat tu kita nikahkan dia boleh apa kesannya kesannya mudarat yang sangat besar mudarat yang kita nak bagi tahu kepada jiran tetangga kepada anak tu mudarat juga takut dia lari rumah takut dia ni mudarat juga tetapi mudarat ni dengan mudarat yang nanti yang kita akan hadapi yang lebih besar di antara dua kemudaratan ini kita pilih mana yang kecil bagi tahu tu kecil lagi bagi tahu awak minta maaf bagi tahu cerita bapak ni ambil sebenarnya jumpa engkau ni bapak pun pergi mana, mana tengok kau ada kan <laughs> bapak pun pergi ke kementerian ke pembangunan wanita sebab JKM ada bawa <laughs> jadi bapak pun apply dapatlah jaga engkau ni sebagai anak angkat bapak engkau kena ingat jadi kita sudah siap-siap harta pusaka kita dia tak boleh warisi <laughs> kalau dia ambil bukan hak dia apa hukum ni pula Ha, nampak? Masya Allah. Sebenarnya besar benda ni. Jangan buat main-main. Jadi, bila harta pusaka, kalau kita dah bagi tahu senang, kita bagi tahu senang. Okey, bapak ni, kau, kau kalau pak meninggal, kau takkan dapat harta. Tapi bapak bagi kau rumah sebanglo. Wah, rumah kan? Sebang kan? Dalam akaun kau ada satu juta. Kau jangan risau. Contohlah. Okeylah. Jadi, nampak tak impresi? Itu anak angkat. Dan lagi-lagi yang kita bincang, keluarga tiri. Hmm. Memang sangat besar, kongsikan dengan kawan-kawan. Ya, InsyaAllah, insya masih ada lagi berbaki berapa minit lagi kita untuk dalam topik ini. Tapi kita nak berehat dulu. Selepas ini kita nak sambut sebab Ustaz dah sentuh sikit berkaitan dengan keluarga angkat. Kita nak tahu juga batas-batas dalam keluarga angkat, kadang-kadang isu nasabnya. Jadi selepas ini insyaAllah kita akan bersama-sama belajar tentang mahram fiqh. Fiqh mahram ini insyaAllah. Alhamdulillah alhamdulillah rasa macam tak puas. kita sebenarnya dah tinggal berbaki beberapa minit sahaja lagi untuk dalam fik mahram ini. Jadi sesiapa ada sahabat yang ingin tanyakan soalan boleh tanya insya-Allah tapi mungkin kita akan bawakan ke minggu depan insya-Allah ya. Jadi ustaz sebab tadi kita dah sebelum berehat tu saya ada tersentuh sikit berkaitan dengan anak angkat. Mungkin ustaz boleh terangkan uh, teaser sikitlah berkaitan dengan uh, isu keluarga angkat. Baik, sahabat-sahabat yang -sahabat dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Anak angkat ini sebenarnya memanglah dibenarkan di bawah akta. Kalau kita tengok uh, di uh, di belah pihak uh, kementerian contohlah kementerian termaktub hmm. satu undang-undang di Malaysia di bawah akta pendaftaran pengangkatan. Hmm. Uh, pendaftaran pengangkatan 1952 iaitu Akta 253. Akta 253 memang kita boleh ambil anak angkat itu kalau yang kita daftar tak apalah. Dia implikasi daripada uh, anak angkat ni sangat besar, sangat besar. Sebab tu ada caranya untuk kita uh, keluar daripada hukum. Ha, nanti hmm. saya akan uh, sentuh sikitlah. Uh, tetapi bila kita ialah Allah uji dengan pelbagai ujian. Yang pelbagai ujian ni kadang-kadang kita rasa berat, tetapi Allah tahu kita mampu untuk menanggungnya. Cuma kadang-kadang manusia ni dia rasa lemah. Sebab apa? Sebab Allah nak kita. Kalau Allah uji, tapi tak rasa ujian. Taklah dia nama ujian. Hmm. Contoh, kan saya nak uji uh, Hazwani. Contoh, hmm. satu campur satu berapa? Dua. Ha, senang je. Ada nak rasa macam ujian tak? Tak ada, senang. Ha, cuba saya tanya yang ni tadi. Allah, ha. terus rasa balik. Ha. cuba saya tanya yang macam ni tadi. Rasa oh. tak ujian? Ustaz. Oh, hmm. Kadang-kadang kita duduk. Sebab ujian ni memang berat. Betul. Kalau ujian yang tak berat tu bukan ujian. Jadi bila Allah uji kita, Allah nak tengok bukan Allah nak tengok kesabaran kita. Apa ramai orang yang boleh bersabar. Orang yang bukan Islam, non muslim, sahabat kita yang masih belum mendapat hidayah Allah, mereka pun boleh bersabar. Tetapi sabar itu kembalinya kepada Allah itu yang Allah nak tengok. Sejauh mana, secepat mana dia nak kembali kepada Allah. Sebab tu sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia anak angkat ini dia merupakan uh, istilah yang ialah dia sebut dalam uh, istilah bahasa Arab uh, ibnu tabani. Mm -hmm. Ibn tabani. Ibn tabani anak angkat ni ibnu tabani anak angkat tabani lah tabani angkat lah keluarga angkat ibu angkat uh, yang tak boleh ni bini angkat tak boleh ha, jangan jangan kata <laughs> kadang abang angkat adik angkat ni kadang, -kadang mm. dia kena tahu isu isu dia. Kadang-kadang duduk di asrama benda, yeah. Saya nak sentuh sikit benda-benda di -benda asrama Betul. Mak ayah kena pastikan Kadang-kadang hmm. yang berangkat-angkat ni kena jaga Kadang-kadang di -kadang sekolah perempuan-perempuan uh -huh. Dan isu ini bukan isu yang, yang uh, Tak boleh dicita. kena ceritakan Sebab kita okay. dah cerita tentang konflik ni, Maka kena jaga-jaga Kadang-kadang sekolah perempuan-perempuan berangkat-angkat Saya ada kakak angkat, kena tengok Memanglah mereka perempuan-perempuan boleh bersalaman hmm. Tetapi kadang-kadang hubungan itu Melebihi daripada biasa Abang angkat Ha kita pun okeylah abang angkat laki-laki apa masalah tetapi hubungan tu lebih daripada biasa kena cek, kena semak a ha, ni abang angkat dengan dia angkat tidur sekali rasa pelik jadi hmm. kepelikkan itu kena siasat ha kan ha, mesej dan sebagainya jadi benda-benda yang terangkat ni ha kan ha, kalau uh, suami isteri tak dapat anak dia nak ambil anak angkat tak apalah kita fahamlah dia nak dia nak didik anak tu hmm. tapi yang selain daripada itu kena berhati mungkin kita ada keluarga angkat kita dah besar-besar ni orang tengok kita Uh, contoh kadang ada juga yang datang ke Albayan ni eh? mm -hmm. Ustaz saya nak jadikan Ustaz anak angkat saya boleh ha? tak? Ah. <laughs> Alhamdulillah saya Man ni Allah. semua Anak angkat ni penonton TV Alijuran ni Tua pak angkat, angkat saya, mak angkat saya Alhamdulillah kita menyantuni mereka semua Kita doakan semoga kesihatan Tetapi ada hubungan, ada batasan Bukan saya kata itu Lepas tu saya boleh tinggal bersama Tak boleh implikasi ni hmm. Tak boleh tinggal bersama sebab tidak ada ikatan Kemudian uh, kalau lelaki dengan lelaki tak apalah jadi uh, sebenarnya bila kita sebut uh, uh, tentang uh, keluarga angkat ini uh, ada di dalam uh, ayat al-Quran Allah jelaskan hmm. yang mana Allah berfirman hmm. wama ja'ala adiya akum abna akum dan Allah tidak menjadikan anak-anak angkat kamu itu sebagai anak-anak kandung kamu. Hmm. Jadi anak-anak kandung tak dia tak jadi anak kandung. Daripada apa? Daripada nasab. Nasab ni keturunan kita daripada apa daripada mahram tentu kalau anak angkat tu lelaki dengan isteri kita eh sorry maaf dengan isteri kita anak angkat lelaki, isteri kita dia bukan mahram kalau anak angkat tu perempuan dengan kita yang lelaki dia bukan mahram hmm. kemudian perkahwinan bila dia dah bukan mahram dia besar kita pun didik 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 didik, didik sampai umur 20 tahun hmm. kita boleh berkahwin. lelaki boleh berkahwin dengan dia dan begitu juga wanita Meninggallah uh, suami kita. Kita dah didik. Dia 25 tahun. Kita umur 40 tahun. Cantik lagi. Alhamdulillah. Contoh. <laughs> cantik lagi. Dia kata, anak angkat aku ni aku boleh kahwin tak? Boleh kahwin. Sebab dia tak ada apa hubungan. Nampak tak? Isu hmm. dia. Uh, kemudian uh, uh, ayah tak boleh uh, ni. Kemudian harta pusaka. Harta pusaka yang tak layak untuk dia dapat. Tetapi ada caranya untuk kita jadikan dia sah. Ha, oh. Anak angkat tu dia boleh jadi. Dia contohnya dia boleh tengok aurat kita. Dia boleh ha, nak tahu, ha, ni teaser pada minggu depan lah. Ah, ha, dia tak Allah. bolehlah cerita semua. Kan nanti kasi kena buka kitab. <laughs> jadi <laughs> ini minggu depan. Minggu depan kita akan cerita tentang anak angkat. Macam mana dia boleh jadikan sebagai contoh kita boleh bersedudukan ataupun tinggal bersama dengan dia. Mm -hmm. Kemudian satu lagi. Uh, mungkin uh, hubungan tu dia menjadi uh, rapat, akrab. Uh, yang ni adalah uh, pada minggu hadapan insya-Allah kita akan bahaskan tentang keluarga angkat. Masya-Allah, masya-Allah. Alhamdulillah Allah pilih kita hari ini belajar berkaitan dengan ilmu uh, fiqh mahram ini dan uh, banyak sebenarnya soalan yang yang memang ada sampai yang bersetuju ya saya rasa soalan ni sangat bagus tapi insyaallah mungkin tahun eh tahun depan pula minggu depan insyaallah kita akan tanya. sebab kalau fiqh ni pun rasa setahun tak cukup dah akan bertahun-tahun dan insyaallah sebab tu anda pastikan setia bersama kami adalah. assalamualaikum setiap hari insyaallah ya eh minta maaf mencela yeah. sikit tadi saya tersilap satu saya sebut biras dia bukan biras dia besan, besan sebantal ha, minta maaf lah istilah tu kadang-kadang kita terkeliru juga ha, dia yang saya kata besan sebantal dia bukan biras sebantal besan biras ni macam Uh, macam uh, saya dengan eh uh, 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 isteri saya ada ni ada uh, itulah biras kan mm, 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 kalau besan mm. ni yang atas In tu ke, ha, betul, besan sebantas ah, terima kasih Allah. yang bagi tahu betul nampak maknanya mereka fokus ustaz betul, betul. bila discussin kita tu sebab tu dia ada sebut baik ustaz secara ringkasnya uh, mungkin dalam tiga minit macam tu ustaz boleh buat rumusan apa yang yang kita boleh uh, apply daripada topik hari ni dalam keluarga kita sahabat-sahabat uh, penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa apa yang kita bincangkan hari ini implikasi hukumnya sangat besar dia bukanlah daripada segi kita nak tahu uh, boleh tak boleh contohnya kita uh, kita cerita tentang uh, tiri belah tiri dan kita cerita tentang angkat dia dua tajuk yang besar sebenarnya uh, tetapi kita tadi dah fokuskan kepada tiri saya sedikit buat ulang kaji ringkasan keluarga ni bila sebut keluarga kandung adalah keluarga yang terhasil daripada keluarga yang terbentuk daripada awal. Suami, isteri kahwin dapat anak itu anak kandung. Bapa kandung, mak kandung, jelas. Atuk kandung, nenek kandung. Ada adik-beradik belah bapa itu pak saudara kandung, ada yang belah mak, mak saudara kandung. Okey, itu kita faham dan dalam keluarga ini juga yang kita nak membentuk keluarga besar di sana ada juga yang bukan mahram. Hmm. Contoh yang bukan mahram, contoh kita sebut uh, kita kahwin dengan isteri, isteri kita ni ada adik-beradik dia. Okey. Adik-beradik dia adalah a uh, ipar dua kita. Hmm, hmm. Jadi aurat kena jaga ada orang tak jaga aurat. Ha okay. ipaduai kadang kadang ada yang ipadu ini adik-beradik ni dia cium pula kita ada. Hmm. Dan memang berlaku. Ha kan memang berlaku di negara kita uh, sebab tak berhati-hati. Dan uh, uh, aurat. Ha, maka itu bukan uh, daripada ni. Mak sabit pun bukan. Jadi hati-hati. Uh, kita ada pak saudara uh, kemudian dia berkahwin dengan seorang wanita, tu pak saudara kandung kita kahwin dengan wanita itu mak sabit. Kan mak saudara panggil mak saudara juga. Mak saudara sabit nak panggil mak long, mak long, mak long. Hmm. Itu pun bisalah mak long. Tak boleh mak long oi. <laughs> tak boleh. Itu mak long tu tak boleh salah. Mak long sabit dia bukan mak long adik-adik kandung. -adik Jadi kena hati-hati. Itu kemudian bila sebut tiri pula dia daripada yang lain. Keluarga yang lain dia nak masuk dalam keluarga kita. Pak kita kahwin dengan seorang uh, janda yang ada anak. Kalau pak kita kahwin dengan anak dara dapat anak tak ada masalah. Lah. Hmm. Tapi dia ada anak dah. Anak ni hasil daripada suami yang lain. Hmm. kan Suami lain. Dan pak kita kahwin dengan dia. Jadi, kita ni adik-beradik tiri. tiri. Ha, jadi, yang tu pak tiri. Tu mak tiri. Yang belah sana, atuk tiri. Ha, nenek tiri. Jadi, kita kena kembali pada ni. Apapun, bila kita tahu tentang maps, peta ni, maka kita tahu mana yang boleh salam, mana yang tak boleh salam mana yang boleh tengok aurat mana yang tak boleh mana yang boleh tinggal bersama mana yang tak boleh jadi kita akan jadi selamat hmm. kita tidak ada sumbang mahram kita tidak ada benda-benda yang kita buat melanggar perintah Allah jadi bila sebut pula angkat pula dia adalah satu hukum yang berbeza tadi tadi angkat ni tidak ada langsung kaitan dengan kita kita uh, nak ambil anak angkat disebabkan mungkin kita memang nak ambil kita memang suka anak ramai. Bini boleh empat, kemudian dia diikat. Minta maaf saya sebut, mm -hmm. kan? dia diikat. Allah uji dia, tak boleh. Sebab dia uh, sizer kan, mm -hmm. pembedahan. Tapi suami kata, Yang, Abang dulu waktu kecil-kecil, Abang nak sepuluh anak. Ayang boleh bagi empat, panggil Ayang. Eh? Ayang mm -hmm. boleh bagi empat mm -hmm. je. Abang nak lagi enam. Dia ambil anak angkat, boleh. Ada juga. Memang dah cukup Allah bagi uh, dua laki dua perempuan juga. Tapi suami dia nak sepuluh. Yeah, nah? Nak buat macam mana? Mm -hmm. Tapi Abang setia, Abang tak nak kahwin lain. MasyaAllah. Ha, nampak? Ini ha, kiriman daripada Tuhan suami so, uh, <laughs> lelaki itu <laughs> jadi dia tak nak kahwin lain dia nak ambil anak angkat jadi anak angkat ini tidak jadi masalah boleh ambil tetapi di sana ada batasan syarak apa pun kita tahu kita jaga hukum dan ia akan diredai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah jazakumullah khairan kathira ustaz atas perkongsian ilmu hari ini harap para penonton dah jelas berkaitan dengan uh, fiqh mahram ini dan pastikan minggu depan uh, bukan minggu depan saja setiap hari mesti dengan kita sebab setiap hari tu kita ada ilmu-ilmu baru dan minggu depan kita akan bincangkan berkaitan dengan keluarga angkat. Jadi sekarang ni kita nak saksikan dulu paparan VT khas tanda.